MacArthur berikan pujian kepada Sabah FC dalam pertemuan di separuh akhir Piala AFC Zone ASEAN. Sabah FC menentang kelab Australia MacArthur FC pada separuh akhir Piala AFC Zone ASEAN yang berlangsung di Champi Belton Sports Stadium pada Selasa ini. MacArthur memuji kualiti yang dimiliki lawan mereka Sabah FC. Perkara ini diluahkan oleh jurulatih MacArthur Mire Sterjovski kepada media. Beliau berpandangan Sabah memiliki skuad yang lebih mantap selepas tamat kempen Liga Malaysia. Sterjovski menjangkakan cabaran sengit bakal diberi oleh Sabah FC ketika bertemu pasukannya pada Selasa ini. Saya tahu Sabah adalah pasukan yang berkualiti. Skuad mereka kini jauh lebih mantap. Mereka mempunyai ramai pemain bagus, jadi mereka pasti akan memberikan cabaran sengit kepada kami, kata Mire Sterjovski. Sementara itu, jurulatih Sabah FC Ong Kim Sui mengakui pasukan dari Australia itu lebih unggul daripada pasukannya. Biarpun sedar perlawanan ini bakal menjadi ujian getih, namun dia kekal optimis pasukannya mampu memberikan persembahan terbaik. Aksi Sabah menentang MacArthur akan disiarkan langsung oleh Astro Arena Bola pada Selasa ini. Seandainya Sabah berjaya melepasi cabaran MacArthur, maka mereka bakal menanti pemenang antara Central Coast dan Phnom Penh di pentas final Zone ASEAN.